Persimpangan bertingkat lebuh alur Gajah Melaka Tengah Jasin AMJ Jalan Tamin Sari kini berubah wajah apabila papan iklan gergasi lama yang diarah diturunkan sebelum ini berganti baharu dengan perkataan semoga berjumpa lagi bye-bye. Datuk Bandar Melaka Bandaraya Bersejarah Mansur Sudin berkata pemasangan papan iklan baharu itu dilakukan pada jam 11 malam pada Jumaat. Berikutan arahan dikeluarkan kepada syarikat pengeluar makanan ringan untuk menurunkan papan iklan lama. Katanya pihaknya melalui Jabatan Pelesenan dan Pembangunan Perniagaan Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah sentiasa memantau kelulusan bagi periklanan dalam bahasa Melayu selain tidak bertentangan dengan norma budaya masyarakat.